Hujan ni kan. Ha, tapi sebenarnya hari ni topik kita orang, hari Rabu berkenaan dengan korang pulang atau stay. Maksudnya, lepas korang belajar, korang pulang ke kampung halaman ataupun korang stay ke bandar untuk mencari kerja. So, itu orang kata topik hari ni. Iwan nak cari caller juga, seberapa ramai yang mungkin kalau korang nak share, korang boleh hubungi Iwan ni 0389589477. Tapi sebelum tu, Iwan nak bacakan berita pagi-pagi ni untuk pengetahuan korang kat luar sana juga, apa isu semasa yang ada di Malaysia. Antaranya, Bursa Malaysia dibuka tinggi pada pagi ini. Kuala Lumpur, indeks penanda aras Bursa Malaysia Indeks FBM KLCI pagi ini dibuka 2.45 mata lebih tinggi kepada 1,683.14 mata berbanding penutup semalam. Kemudian harga minyak menokok pagi ini, New York, harga minyak menokok pagi ini dengan peniaga menanti data inventory Amerika Syarikat. Kemudian ke berita luar negara, Trump pelawa Modi lawat Amerika Syarikat akhir tahun ini. Washington, Presiden Donald Trump menganggap India sahabat sejati dan rakan kongsi dalam menangani pelbagai cabaran dunia, katanya dalam perbualan telefon dengan Perdana Menteri India Narendra Modi semalam. Kemudian Gubernur Carolina Selatan dipilih duta ke PBB. Washington, Senat Amerika Syarikat semalam memilih Gubernur Carolina Selatan Nikki Haley sebagai duta ke Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu dalam usaha Presiden Republikan Donald Trump memperlengkapkan lagi pasukan keselamatan negaranya. Kemudian Johor, banjir di Johor semakin buruk. Apa yang kita nampak sekarang memang tengah musim hujan . Kemudian kita tengok apa yang sedang berlaku. Di Johor Bahru, keadaan banjir di Johor semakin buruk dengan jumlah mangsa ditempatkan di 70 pusat pembinaan seluruh semakin meningkat kepada 8,204 orang daripada 2,427 keluarga setakat jam 6 pagi tadi. Pengerusi Jawatankuasa Kesihatan dan Alam Sekitar Johor, Dato' Ayub Rahmat berkata mangsa banjir di daerah Segamat terus meningkat kepada 6,609 orang membabitkan 2,012 keluarga. Katanya bilangan pusat pembinaan yang dibuka di daerah berkenaan juga meningkat kepada 50 berbanding 40 malam tadi. So bagi yang orang kata kawasan-kawasan yang dilanda banjir tu, Iwan nak nasihatkan supaya korang pergi ke orang kata pusat pembinaan dengan segera, jangan berlengah-lengah lagi sebab bahaya orang kata tak boleh dijangka. Kemudian pusat OKU didenda kerana rai Kardashian. Abu Dhabi, pihak berkuasa Emirat Arab Bersatu UAE menghukum pusat untuk orang kelainan upaya di Dubai kerana menjadi tuan rumah kepada bintang reality televisyen Amerika Syarikat Kim Kardashian sambil menyifatkan undangan itu sebagai sia-sia, lapor media semalam. Ivory Coast tersingkir kalau umum bersara. Kita ke berita sukan. Oyen Gawon, penyerang Ivory Coast Solomon Kalau mengumumkan persaraannya di peringkat antarabangsa selepas pasukan juara bertahan itu tersingkir daripada saingan Piala Negara Afrika awal pagi tadi. Kita ke berita sukan lagi. Kongo mara ke suku akhir Piala Negara Afrika. Port Gentil dekat Gabon, Junior Kabananga membantu Republik Demokratik Kongo mencatatkan kemenangan selesa 3-1 mengandasi Togo di Port Gentil sebentar tadi. Seterusnya mara ke suku akhir Piala Afrika. Kemudian kita ke dalam negara lagi. Amaran hujan lebih lebat dan peringkat merah di Johor dan Pahang. Kuala Lumpur, Jabatan Meteorologi Negara Met Malaysia mengeluarkan amaran hujan lebat peringkat merah di beberapa kawasan di Johor dan Pahang. Macam tadi memang Iwan dah share tentang orang kata dekat Johor memang tengah banjir. So ini pun Pahang juga boleh dikatakan diberi amaran supaya yang berdekatan tu korang kena cepat ke pusat-pusat pemindahan lah. Okay. Kemudian Israel luluskan 2,500 rumah haram di Tebing Barat. Maitul Magdis, Israel meluluskan pembinaan 2,500 rumah peneroka haram di Tebing Barat sekaligus melunaskan janjinya meluaskan perkhidmatan itu susulan pemilihan Presiden Donald Trump. Kemudian polis Thai tangkap penjenayah Malaysia paling dikendaki. Wow, si Di Hanyai, seorang ketua kongsi gelap geng 04 warga Malaysia yang menjadi buruan polis Thailand dan Malaysia sejak 10 tahun lalu,
akhirnya ditangkap di rumah sewanya. Dua hari lalu. Agak menarik. Jom kita baca ke orang kata lebih lanjut berkenaan dengan berita tadi. Ketua Bahagian Siasatan Polis Wilayah Songkla, Kol Sakna Jerengkul, berkata Yi Bun Long, 53 tahun ataupun nama gelarannya Ahu, ditahan polis kerana merompak sebuah kedai emas yang bersenjatakan pistol di Jalan Montri 6 Januari lalu. Dalam kejadian itu, dia dipercayai melarikan barang kemas seberat 1.7 kilogram bernilai 2.3 juta baht. Kira-kira macam 290 ribu lah katanya hari ini. Katanya hasil pemeriksaan di rumah sewa itu, polis telah menemui beberapa barangan kemas wang tunai 127,400 baht, iaitu bersama dengan 16,000, dan sepucuk pistol 9mm dengan 50 butir peluru dan baju serta motosikal yang digunakan ketika rampakan itu. Hari ini, warga Malaysia itu dibawa kembali ke kedai emas sebabnya untuk menunjukkan cara dia merompak premis berkenaan. Menurut Sarda, Ahu juga memiliki rekod jenayah lampau di Malaysia dan Thailand, termasuk dipercayai terbabit dalam sekurang-kurangnya 10 kes rompakan dan bunuh di kedua-dua negara itu. Beliau juga dipercayai terbabit dalam kes pembunuhan dua warga Thailand di Songkla pada tahun 2014. Wow. 10 tahun lalu, dia juga dipercayai terbabit dalam kes rompakan kedai emas di Batu Wan, membabitkan barangan kemas bernilai 50 juta baht, iaitu 6.4 juta. Selepas kejadian itu, dia melarikan ke Thailand dan bersembunyi di Chiang Mai selama 10 tahun menggunakan identiti palsunya yang dibeli dengan harga 250 ribu baht ataupun RM32,000. Warga Malaysia itu hanya terbabit dalam kes-kes rompakan besar yang menurut beliau. Sakda berkata warga Malaysia itu dikenakan tiga tuduhan, iaitu merompak, memiliki senjata dan peluru tanpa izin dan membunuh. Itu antara berita yang ada di dalam negara, berita di luar negara dan berita sukan. Kalau so kita balik kepada topik hari kita hari ini, kalau korang sendiri ada pengalaman ataupun korang yang baru nak habis belajar, korang nak share dengan Iwan, korang rasa lepas ni korang plan untuk stay dekat bandar ataupun korang pulang kampung, korang boleh hubungi Iwan ni 03 895 894 77 hanya di My Campus AM. Jom berubah bersama.